Kita pegang falsafah lagu lain. Saya ni duk halal nak pergi tahun tu tak lepas lagi. Saya abang betul-betul lah tuan-tuan. Saya bukan mau duk main ceramah ni. Nak belagak kata saya baik. Tak. Saya dengan tuan-tuan jahat. Saya silap-silap pada tuan-tuan. Tuan-tuan baik pada saya silap-silap. Silap-silap lah kalau tak silap. Lain pula. Ha? Ni tuan-tuan apa? Tak ada ni boleh main ke masjid setiap malam. Saya kalau jadi lagu tuan-tuan belum tentu boleh main masjid. Ni duk pergi hari-hari ni sebab ceramah. Cuba tak nak kerja nak main lagu tuan-tuan hari-hari. Silap-silap saya pun tak boleh buat. Sebab tu saya tak rasa saya mulia lebih pada tuan-tuan. Tak. Mungkin tuan-tuan lebih mulia pada saya. Insya Allah. Saya nak dibuat orang buat jahat. Kita balas baik. Oi, balas. Saya pegangan hidup saya mudah. Saya akan bayar kepada orang atas nilai lepa kepada saya. Faham tak? Orang nilai kita RM15, Pak Long. Yang kita nak bayar RM50, apa? Dekat RM15 sudah lah. Apa dia maksud bayar ni? Kita layan dia balik. Kalau dia buat tak heran kat kita, kita nak buat heran buat kat dia. Itu pegangan hidup kita. Ni pegangan hidup saya. Saya akan bayar, maknanya layanan. Bayar tu makna layan. Bukan bayar duit. Bayar layan maksudnya. Kalau orang nilai kepada saya, dua kupang lima adik, buat apa saya nak bayar kat dia RM5? Ni saya nak pesan kat Pak Long, jangan terhegeh-hegeh lebih pada orang. Ni kita yang duk kecewa ni sebab apa dia? Dengan manusia terhegeh-hegeh lebih. Dengan Allah, kita buat tak peduli pula. Betul tak? Allah kata, mailah jumpa aku pukul satu, kalau sini, lohok pergi rumah. Satu apa? 1:08? 1:10? Ha? 1:10. Allah kata, mai jumpa aku 1:10 minit. Aku tunggu hamba. Pukul berapa kita jumpa Allah? 3:30. Hak tu dia kata, mujuk jumpa. Ada hak korang ajak tak jumpa tu. Kita dengan Allah tak ada tegih-tegih macam kita dengan manusia. Sebab tu dengan manusia ni saya tekat lah. Ni saya pegang tu lah. Aku bayar berapa yang orang nilai. Kalau orang nilai kita 1:50. Kita boleh bayar kat dia 1:80. Kalau orang nilai kita RM1, 2.5 dit. Buat tak tahu. Bayar RM1, 2.5 dit. Kita pergi makan nori. Kita pergi, assalamualaikum. Dia pun. Dia buat lagu tu ya? Tentang nak layan dia apa? Assalamualaikum. Ambil nasi pergi duduk taling. Ambil tergih-gih makan dengan dia apa? Saya lagu tu ya, Pak Long. Orang buat tak heran, kita buat tak heran. Orang mesra, kita mesra. Hak tu saya, nak pi tang Nabi tu, berat juga. Tapi cubalah, cubalah tuan-tuan. Cubalah. Cuba dah ustaz, sambil layan, sambil maki. Nak buat lagu mana mula-mula? Tahu dah dia buat lebih kurang, kita duk pi senyum. Apa habang? Dalam hati kata baru ni mewak buat tau. Bancuk kat iak maklumnya, kata aku melang bubuh racun perodan dalam rumah teh ni, mampus tekan kamu orang tau. Kadang-kadang ni tuan-tuan ni, bukan kata orang lah, kadang-kadang saya nak bak, kadang-kadang lepa telefon pun kita segar angkat. Lepa telefon pun kita segar angkat. Kadang-kadang tengok-tengok hati kita tengok Allah. Itu tuan-tuan dapat titik lagu nak tak mau cakap dalam meeting, dalam meeting lagi tak angkat dia duduk telefon. Hak ni kita maklum. Nabi nak ajak kita dah buat baik kepada orang yang buat tak elok pada hang. Ho, maklum. Hak nombor tiga, yang ni lagi payah nak buat tuan-tuan. Apa dia? Nabi kata tengah malam mangkit buat ibadat, semayang, doa dekat orang. Kalau hati tak elok boleh lah. Ni Nabi nak ajak kita ni. Kita nak jadi umat Rasulullah, maklum. Kita nak jadi umat Rasulullah, maklum. Jom kita berubah. Jom kita berubah. Saya nak ajak. Jom kita berubah. Boleh? Jom. Nabi nak ajak kita apa dia? Malam ni saya nak bagi hadis saya nak abang tu. Satu hari tuan-tuan, ada seorang pemuda dia berjumpa dengan Nabi SAW. 10 minit kita mandi. Tak larat dah saya pun. Mami eh kata tu nasi apa duk tunggu saya lah tu, kepala kambing tu dekat tu. Saya dah jamak tadi dah kita tuan-tuan ni, saya nak pergi makan kepala kambing tu. Kepala kambing ke kepala bapak apa dan duk tunggu saya lah tu.
Nabi satu hari dia main satu orang, dia tanya dekat Nabi, ya Rasulullah, boleh ajak dekat aku tak satu benda? Ajak dekat aku satu benda. Ajak dekat aku satu benda yang benda ni pelik. Saya baca hadis ni 2-3 tempat dah tuan-tuan. Di malam ni saya nak sebut sempena dengan tazkirah saya di Masjid Taman Selesai ni. Nabi kata dekat dia, ambil tangan hang letak dekat dada. Nabi kata, ambil tangan hang letak dekat dada. Letak dekat dada. Lepas tu hang sebut dekat hati hang, hang sebut dekat diri hang, apa-apa benda yang aku suka orang buat dekat aku, aku akan buat dekat orang. Yang kedua, apa-apa benda yang aku tak suka orang buat dekat aku, aku takkan buat dekat orang. Berat ke tak? Simple. Nak buat bukan senang. Lah ni kita yang duk kata sayang dekat Nabi ni terbalik kuang. Tahu terbalik kuang. Hak kita suka orang buat dekat kita, kita tak buat dekat orang. Hak kita tak suka orang buat dekat kita, hak tu kita nak buat kat orang. Tu nama dia terbalik kuang. Siapa kita tak boleh buat benda tu tuan-tuan? Kita suka tak khianat orang? Orang khianat kita? Tak suka. Jangan khianat orang. Ha? Bila amanah yang diberikan kepada kita, jangan khianat dengan amanah tu. Hancur masyarakat atas pengkhianatan. Lah ni tuan-tuan, hak yang duk jadi jahannam orang Islam ni sebab apa dia? Sebab orang Islam ni dia suka mengamalkan khianat, mengkhianati di antara kita. Hak ni masalah. Setuju ke tak? Setuju ke tak? Niaga, sama-sama niaga orang Islam, khianat mengkhianati. Hak ni pergi buat tangkai dekat kawan tu, hak tu pergi sihir kawan ni, betul ke tak? Berlaku ke tak? Habis. Nak perintah, nak main politik, sama-sama Islam, khianat mengkhianati. Hancur negara tuan-tuan. Semalam saya baca ni di pantak mai satu artikel. Saya baca seorang pengkaji politik dekat Universiti Al-Azhar di Mesir. Bukan di Malaysia, di Malaysia sekolah Al-Azhar. Sekolah anda Al-Azhar ni Universiti Al-Azhar di Mesir. Seorang pensyarah politik ni, tentang pengkaji politik ni, penganalisa politik ni, dia cerita dalam artikel dia tentang kebangkitan negara-negara Arab. Pak Long, tahu tak lah ni Pak Long, mata wang paling tinggi dalam dunia ni negara mana? Negara mana Pak Long? Kuwait. Kuwait. Satu dinar Kuwait bersamaan 15 ringgit Malaysia. Kita kaya pi melancong seminggu susah terus dekat Kuwait. Ha? Tentang bayangkan sampai-sampai di Kuwait nak minum air, air mineral 15 ringgit. Ha? Tu nak minum Starbucks lagu mana? Air mineral beli satu dinar 15 ringgit. Pi beli pula apa dia? Kek apa tu sini panggil apa? Kalau kot dia panggil banana cake, sini panggil apa? Kek pisang. Ha, kek pisang. Dah saja awak keluar orang putih bagi nampak kemas sikit. Lah Datuk. Bini saya pesan lah, abang lah ni cakap bagi orang putih sikit. Ni terbit dah semasa ni. Kemas eh? Nampak kemas tak? Banana cake. Tuan-tuan tunggu ni nak keluar sebijik lagi ni. Actually, tunggu sat, duk cari tak jumpa nak tak tahu mana ni. Sat pergi jumpa saya letak nampak kemas lagi ya. Actually, semalam baru apa pula? Exactly. Ha, makna tak tahu lagi tu. Ni actually ni, tak tahu nak tak tahu mana lagi ni. Tuan-tuan baik nak. Dah bukan nak cerita tu, tu melawak lah. Ni nak cerita ni, apa nama, apa? Kita sampai di Kuwait ni. Beli air mineral satu, kek pisang satu. Tak kat lima, kat 50 ringgit. Kat 50 ringgit, tuan-tuan bayar. Kek pisang di Malaysia 2 ringgit setengah, bayar. 3 dinar, berapa dah? 45 ringgit. Air 15 ringgit. Tu seorang, kalau pergi satu family. Ha.
Tuan-tuan bayar pergi tidur hotel pula 150 dinar. Ha, mampu eh. Sebab tu orang tak pergi berjalan dekat Kuwait. Kuwait ni Pak Long, tahun 90, negara dia hampir lingkup masa dia ada krisis dengan Iraq dulu ni. Pak Long, negara dia hampir lingkup, hampir jahanam. Law ni mata wang dia paling tinggi dalam dunia.